Depan lagi, macam tadi kan. Dia pun macam tawar pun ke. Di depan lah, di depan lah. Receiver. Bola out. Tentu. Come on. Yes. Joki jangan bawa Mazat joki. Aku balik penalti nak balik apa Mazat. Tobak eh. Tobak ah joki. Bila joki, bila joki. Kau asyik duduk lagi kita tengah. Boleh pula. Oh, come on. Menang ke? Belum lagi. Aku rasa anda kata kalau ni tak masuk, menang ke? Menang bang. Gamal. Baris! Baris. Kubang tak kubang. Safe lah. Ha, tu pergi. Dua orang kak. Dua orang kak. Main dummy dulu. Dia lompat kan? Boleh kan? Hello.